dan abduhu wa rasuluh Sayyidul anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin Rabbi syurah li sodri Wa yasir li amri Wahlul wa uqdatam min lisani يفقهوا قولي. مالك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. والمؤلف الشيخ عبد الغني rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bi barakati ulumihi fid darin amin kitab jawi muka surat 10 kitab fiqh idaman penuntut jawi muka surat 10 kata muallif rahimahumullahu ta'ala najis dan cara menyucinya menyucikan akan najis yang kelima tiap-tiap benda yang cair ataupun erti kata lain tiap-tiap benda yang lembut keluar daripada dubur jalan sebelah belakang atau keluar daripada kubul jalan sebelah depan apa nak hukum tiap-tiap sesuatu yang cair keluar daripada dubur kubul dihukumkannya najis hukumnya hukumnya najis tu melainkan dengan bau tak najis melainkan mani melainkan air mani itu nak keluar daripada najis tak najis air mani tak mim pada kata air mani ni sama ada air mani manusia atau air mani binatang air mani manusia tak najis air mani binatang pun tak najis. Kata air mani tu yang lain daripada anjing, yang lain daripada air mani anjing dan babi. Yang lain tu orang panggil isi nak melainkan. Tak jauhi muka surat sepuluh. Dengan bawa air mani anjing dan babi tu orang panggil najis. Ah, atau anak daripada keduanya, kedua anjing dan babi. Orang panggil anjing berkelamin dengan babi. Atau anak salah satu daripada kedua anjing babi. Anak tu dengan binatang yang lain. pun binatang tu binatang yang suci, tetap juga orang panggil keturunan Mughalazah. Anak kacukan orang Anjing dengan kambing, samalah. Maka air maninya najis. Anjing dan babi, air maninya najis. Sesama anjing, sesama babi. Ataupun kacukan babi dengan dengan lembu misalan pun air mani najis tidaklah termasuk dalam hukum najis jika benda yang keluar itu keras yang tadi kalau benda yang keluar daripada kubur dubuk itu benda yang cair syarat hukum ke najis kalau keras ada kata tidaklah termasuk dalam hukum najis jika benda yang keluar itu keras kalau keluar daripada kubur dubuk itu benda yang keras tak dihukumkan najis mana misalnya seperti biji bijian biji cili ke biji apa biji durian ke tak biji cempedak ke sekiranya ditanam ia ia biji tumbuh nescaya tumbuh kalau tanam biji cili, elok je pokok cili tu tumbuh. Atau dobek sekira-kira, sekiranya dobek pada kata keras. Macam mana dobek biji tu keras, biji bijian tu keras, dobek dia kalau kita tanam, nasyaya ada potensi akan menumbuhkan akan pohon. Atau dia kata, keras selamanya. Biji bijian tu dihukumkan keras. Tak najis lah. Demikian jua cacing. Hukumnya cacing itu tidak tiada najis. Walaupun tak najis, cuma kena najis saja. Najis dan mutan najis itu berbeza. Kalau najis, diri zatnya sudah najis. Air kencing itu najis. Kait yang keluar itu najis. Apa beda mutan najis? Mutan najis asal sesuatu itu suci terkena najis. Maka dinamakan sesuatu yang terkena najis nama pada istilah mutan najis. Itu beda mutan najis dengan dengan najis. Kalau asalnya suci cuma kena najis namanya mutan najis boleh dibersihkan. Macam mana nak cara bersih? dengan dicuci kan terkeluar biji cili kan nak tanam cili basuhlah biji cili tu tanam tumbuh pokok kan tetapi batu yang keluar daripada seorang yang disebut sakit karang batu karang orang panggil kan penyakit batu karang batu tu nak hukum apa batu karang tu hukumnya hukumnya najis kerana ia batu karang tu terkumpul daripada air kencing. Maka nak bawa pergi semayang batu tu tak sah lah. Sebab batu karang tu hukumnya, hukumnya najis. Walaupun kita basuh bersih-bersih, diri ain zatnya najis. Bila diri ain zatnya najis, tak ada jalan untuk kita sucikan. Air kencing, kita kumpul sebulan air kencing, katalah dapat satu baldi. Dapat satu bagi air kencing kubur sebulan, kita masuk dalam penapis air. Ditapis, tapis, tapis, keluar jernih, elok, tak ada bau. Rasa pun elok. Kan? Tetap najis. Dan najis tidak ada jalan untuk disucikan. Melainkan apa? Melainkan darah berubah jadi kasturi. Itu boleh. Melainkan arak berubah jadi cuka. Itu boleh. Najis berubah jadi suci. Yang lain semua najis tak akan jadi suci. Teknologi moden macam mana pun, dia tapis air kencing dapat bersih, tak akan jadi suci. Tetap najis. Yang boleh jadi suci itu adalah mutan najis. Asal sesuatu suci, terkena najis, itu namanya mutan najis. Itu ada jalan kita sucikan dengan cara cuci. Manakala benda yang keluar dari lubang, lubang yang lain daripada kubur dan dubur. Apa lagi lubang yang dekat tubuh kita ni? Lubang telinga, lubang hidung, lubang mulut. Kan? Itu lubang yang lain daripada kubur dan dubur. Kalau keluar sesuatu daripada lubang telinga, hidung, mulut, hukumnya suci. Dan hukumnya, hukumnya suci melainkan apa? Melainkan muntah. Melainkan muntah dan air liubasi. Keluar tak hidung. Namanya tai. Tapi suci tu. Cuma benda kot keji lah. Kozar. Masuk dalam keji. kan walaupun kita panggil, kita panggil tai hidung. Adakah najis? Tak. Cuma panggilannya tai hidung. Kan? Tapi, suci cuma benda keji lah, kan benda keji. Kan? Melainkan apa? Yang keluar daripada telinga, mulut, hidung ni apa? Melainkan yang najis, iaitu muntah. Kan? Bila muntah, itu najis. Dan air basi nak keluar air liobasi ni lah. Dia kaitkan dengan basi, nak keluar air, air liobasi ni. Sifat dia apa? Yang keluar yang ni sifat bagi muntah, sifat bagi air Yang keluar dari dalam timbuli makanan, perut lah. Kalau bau bau kita tengah makan, bau masuk makanan dalam mulut, bau telan kat tekak, tercekik, kita termuntah balik. Itu tak najis tu. Kan? Pasal belum sampai, belum sampai timbuli makanan tu perut. Yang kata muntah tu najis, bila makanan itu sudah sampai pada timbuni makanan, itu perut. Yang kata Aliyu Basi itu najis, bila sudah sampai dekat timbuni makanan, iaitu perut. Macam mana nak kenal Aliyu itu basi kalau tak basi itu? Dan warnanya, warna Aliyu itu warna kuning. Tahu kata basi. Aliyu itu warna kuning dan baunya bau alio tu bau busuk kedua-duanya muntah yang keluar dari perut alio yang keluar dari perut kedua-duanya itu hukumnya hukumnya najis benda-benda lain yang najis kepada alifur rahimah muhammad taala yang keenam najis-najis yang lain ada banyak bagaimana berikut darah atau benda lain yang najis darah itu dikira najis cuma sedikit dimaafkanlah Dan, nanah pun najis cuma sedikit dimaafkan danur air danur pun najis apa air danur air pecah-pecahan mayat dan mayat bila kita simpan lama dia pecah. Kulit tu pecah keluar air. Air tu, air pecahan dari tubuh badan tu orang panggil air danu. Seperti mayatlah. lah. Dan mayat kalau kita simpan lama-lama dia berubah. Dan kulit ni mula berubah, pecah, meleleh air atau namanya air danu. Air danu tu hukumnya najis. Susu binatang yang tak boleh dimakan. Kita bela kucing, kucing tak boleh makan dagingnya. Susu kucing itu najis. Kucing tu baru beranak, susu dia kena baju pakaian. Pakaian kita mutan najis. Pasal binatang tak dimakankan dagingnya, susunya najis. Arak, arak pun najis. Haram diminum lagi najis tiap-tiap benda yang cair memabukkan itu orang panggil arak arak tu umum daripada komar. Komar, perahan buah anggur arak umum sama ada perahan buah anggur perahan buah apel ke itu orang panggil arak arak lebih umum daripada komar. tiap-tiap benda yang cair lagi memabukkan namanya arak, maka hukumnya najis. Nak keluar apa? Nak keluar tidak yang beku atau yang keras. Mabuk juga. Tapi dia bukan benda cair. Benda tu kalau kita ambil mabuk, tapi ia bukan benda cair beku. Seperti ganja masalah. Kan? Seperti dadah lah. Kita kalau diambil, dia benda beku. Haram tu haram. Tapi nak mengatakan dia tidak tidak najis. Yang kata najis mabuk lagi berdecai. Lagi apa najis? Anjing atau najis. Babi itu najis. Kacukannya, kacukan anjing dan babi dan juga antara kacukan orang panggil dengan binatang yang suci. Dan segala bangkai pun najis sama ada binatang itu dimakan dagingnya atau binatang yang tak dimakan daging mati tanpa mengikut sembelihan syarak orang panggil bangkai namanya bawa kereta telanggar pula ayam sayang pula ayam ni Kita bawa kereta dan telanggar ayam Ayam tu ruk, tak kekek-kekek, kokok kekek, ayam tu Kalau ayam tu langgar mati dah, itu bangkai Kalau kita langgar ayam Ayam tu Mudah kata macam nyawa ikan Maka fiakah mengatakan adu hayat Hayat masbuh Hayat mustakirah Contoh kita naik motor atau kereta Lalu kosong kampung terlanggar pula ayam diri sendiri. Ayam kita lah kan? Ayam lain, orang lain. Itu haram lah kan? Memang tak boleh ambil lah. Contoh ayam kita diri sendiri, terlanggar ayam. Kita kan tengok. Ayam yang sah dilanggar tu hayat masbuh ke hayat mustakirah? Kalau kita biarkan ayam tu, kejap lagi mati. Kalau kita biarkan ayam dilanggar tu, jadi dia mati. Maka tidak ada manfaat kita sembelih. Sembelih pun tetap bangkai. Kalau ayam tu kita biar lama hidup dia. Ayam yang kita langgar tu. Nek motor kita ayam. Kalau kita biar ayam kita tu. Ini sampai besok pun hidup lagi ayam ni. Lama hidup ni. Ketiga tu. Kalau kita sembelih. Halal dimakan ayam. Ha, dia tak sama tu. Ada orang panggil ada fafihi tafsilun. Ada padanya tafsil. Dia tengok. Kan? Hmm. Kalau kita biar sembelih ke tak sembelih ke kejap lagi kita biar matilah. Orang bagi ke langgar tu cedera parah lah. Ayam dilanggar tu nyawa-nyawa ikan cedera parah. Sembelih ke tak sembelih kejap lagi mati. Itu tetap bangkai. Kan? Hmm. Kalau kita biarkan, eh lama hidup ni cedera tak parah mana ayam tu. Jadi itu, kita sembelih halal dimakan. Suci tu. Atau beza dia. Dia kata, dan segala bangkai, semuanya. Semua bangkai itu hukumnya najis. Kecuali yang tak najis apa, bangkai manusia. Kecuali bangkai manusia itu tak najis. Mazhab syafi'i, bila seorang manusia membandingkan dunia, maka boleh bacakan Al-Quran seperti surah Yasin di sisi mayat. Di sisi mayat, sekalipun mayat itu belum dimandikan, belum dikapalkan. Boleh nak baca surah Yasin di sisi mayat. Sekalipun mayat belum dikapan, belum dimandi, tak ada masalah. Sebab ada mazhab lain, seperti mazhab Hanafi, kata Imam Abu Hanifah kan? manusia bila meninggal, meninggal dunia kan? itu hukumnya najis walaupun setelah dimandikan setelah mandi baru suci cuma kalau kita nak menghormatikan mazhab Hanafi kita orang mazhab Syafi'i kalau kita nak meraihkan mazhab Hanafi kalau mayat itu belum dimandikan kita datang awal nak baca Quran, jangan kita baca Al-Quran di sisi mayat. Jauh sikit. Ataupun kita baca Quran Surah Yasin di ruang yang lain. Kalau mayat satu ruang, tengok ruang yang lain. Atau kalau belum, kalau mayat belum dimandikan. Tapi kalau nak tak ada tempat lain, tak ada masalah. Masa Syafi'i, mayat dimandikan, belum mandi ke, mayat manusia bila meninggal dunia itu suci macam syafi ikan bangkai ikan itu suci lalu tiba sungai banyak ikan terapung eh sayang pula ikan ni dan kita pun ambil kan? walaupun kita ambil ikan tu ikan tu dah mati dah panggil bangkai suci hukum ni demikian belalang tengok belalang banyak kasar-kasar di Malaysia ni jarang orang tanam gandum. Kita biasa orang padi kan. Di luar negara mereka tanam gandum, sekali dalam datang bukan sikit-sikit berjuta. Tapi kita orang Malaysia ni jaranglah makan belalang. Tak kerja dengar pula kedai jual belalang. Masak apa ni? Masak belalang, cari kicap, eh, jarang dengar. Kan? Sedangkan belalang tu halal. Kan? Tapi jangan-jangan dengar. Kan? Maka bangkai belalang tu orang panggil suci bahagian najis yang ketujuh bahagian najis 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 itu pula dibagikan kepada tiga bahagian najis terbagi per tiga yang pertama najis mukhaffafah langkah yang kedua najis mughallazah beratlah kan yang ketiga najis mutawassithah pertengahan tiga bahagian najis yang pertama kata Syekh Abdul Ghani najis mukhaffafah najis yang ringan. Khaffafa yukhaffifu takhfifan. Bahawa mukhaffifun wa zakka mukhaffafun. Mukhaffafah. Iaitu najis mukhaffafah najis yang ringan tu apa dia? Satu je. Dalam banyak-banyak yang dalam dunia ni satu je najis mukhaffafah. Apa dia? air kencing kanak-kanak lelaki. Nak keluar air kencing kanak-kanak perempuan. Air kencing kanak lelaki-lelaki yang di bawah umur dua tahun. Budak tu belum sampai umur dua tahun. Dan yang belum makan makanan secara mengenyang. Dia tak makan makanan tapi secara mengenyang. Dia hanya menyusu, melainkan mengisap susu saja tak ada lain. Itu dikatakan najis Faham. Kan? Yang pertama, air kencing. Yang kedua, air kencing kanak laki-laki. Yang ketiga, budak itu mesti bawah belum sampai umur dua tahun. Yang keempat, kait yang keempat, belum makan dengan jalan mengenyang. Kalau makan berlain tapi tidak jalan mengenyang, itu tak mengapa budak tu berumur setahun datang demam maka bergerak cerita bagi ubat demam dia pun bagi anak ubat demam dah makan benda lain tu tapi bukan dengan jalan mengenyangkan maka tetap dikatakan air kencing anak itu najis muhafaf faham kalau dah makan nestum umur setahun dah makan nestum aa, itu dengan jalan mengenyangkan lain kalau datang pergi orang Orang tu tengah makan, dia bagi anak kita rasa makanan. Itu tak mengapa. Pasal bukan dengan jalan mengenyangkan. Itu empat. Empat kait. Maka air kencing itu dikatakan Najis Muhafafah namanya. Lalu bagaimana cara nak menyucikan, nak bersihkan Najis air kencing Muhafafah ni? Cara menyucikan akannya akan Najis Muhafafah air kencing tersebut boleh pakai boleh pakai recikkan air sahaja rata-rata pertempat kenajik itu bila kita nak percik setelah diperah atau dibuang airnya air, air kencing laki laki sebut iaitu memadai dah dengan tak payah dijirus atau dicucurkan air atanya atas air kencing Anak laki-laki kita, kencing terkena lantai. Lupa pula pakai pampers, lambat sikit pakai pampers, terkencing anak laki-laki tu. Umur setahun, dia terkencing anak laki-laki, kena kat lantai. Betakong air kencing kat lantai. Macam mana cara bersihkan? Jangan terus bersih. Yang pertama-tama cara bersihkan, dihilangkan dulu zat air kencing tu ambil tisu ke buang zat air kencing ataupun ambil span ke silangkan zat air kencing kemudian memadai dengan kita renjis kita ambil air kat tangan celup tangan dalam air kita renjis jangan renjis sikit kalaulah air kencing tu bertakung satu mama kan satu mama kita renjis meratai Kan? Kalau satu petak mama air kencing tu sebesar tapak tangan, kita renjis meratai sebesar tapak tangan. Tak perlu lebih sebesar tapak tangan. Itu dikatakan cara menyucikan najis mukhafaf Kan? Air kencing sebesar tapak tangan ada kat satu petak mama. Setelah kita hilangkan air kencing tersebut, kita renjis. Banyak mana renjis? Meratai besar air kencing sebesar tapak tangan tadi meratai cukup dah sudah jadi suci dan tak syarat nak dilapkan air kita renjis tak syarat dia berkata biar biar orang panggil basah-basah tak mengapa tak syarat kita keringkan tak syarat itu bahagian yang pertama najis mukhaffafah yang kedua najis mughallazah najis yang berat iaitu najis mughallazah ni apa anjing dan babi dan anak kacukannya jauh panggil apa dengan cerit yang eh? jauh panggil dengan cerit eh? jika seorang terkena anggotanya kalau anggota seseorang terkena najis anjing babi atau terkena pakaiannya terkena tu dengan darah binatang tu Terkena pula darah anjing. Terkena pula darah babi. Atau tariknya. Jalan-jalan-jalan terpijak pula terkena anjing. Atau kencingnya kencing anjing. Anjing kan kencing kena kira tu. Diangkat kaki sebelah dia kencingnya. Terduduk kat stop. Anjing datang terkencing. Habis terkena kencing anjing. Atau air liur anjing babi. Atau kacukan dia atau badannya badan anjing babi tapi dengan kait kata badan tu yang basah kalau kita tersentuh tubuh anjing babi dua-dua kering maka tak mengapa tak dikatakan najis mukallazah tangan kering tubuh anjing pun kering tak mengapa dia mesti ada wasitah perantaraan salah satu basah sama ada tangan kita basah atau tubuh anjing tu basah atau kedua-duanya basah itu baru namanya najis mughallazah kan okay. apa juzuk yang ada pada anjing babi semuanya najis mughallazah semuanya bulunya dagingnya aliunya susunya kencingnya taiknya semua semua yang ada pada anjing babi, semuanya najis, walau sah. Maka bagaimana cara suci kan? Maka cara menyucinya yang najis mughalazah hendaklah dibasuh tujuh kali. Orang tak panggil sama. Istilah fiqah tak panggil sama. Orang panggil basuh tujuh kali. Sama tu kulit nak jadi suci atau disamak basuh tujuh kali bila nak basuh setelah dihilangkan airnya air ay najis mughallazah kan? sebelum kita jirus tujuh kali hendaklah kita hilangkan ain zat najis mughallazah terlebih dahulu najis ni dua bagi kan ada najis aini ada najis hukmi kalau najis tu boleh dapat dengan panca indera itu najis aini tengok dengan mata nampak seketul kita hidu dengan hidung bau busuk kan? kita rasa dengan tangan licin bermakna najis tu najis aini najis mughallazah yang aini jangan terjerus Jangan terus kalau kita jirus terus tengah-tengah seketul ada kat tangan Najis dan Najis seketul kat kaki. Terus jirus, bahagian lain yang kena semua Najis Mughal Azhar. Lagi banyak dan kena basuh. Kita bersihkan dulu. Macam mana? Kita pindahkan daripada Najis Aini, kepada Najis Hukumi. Jangan terlupa, apa Najis Aini? Ini Najis yang ada tiga sifat. Bau, rasa, warna. Kalau ada bau, itu najis aini. Kalau dirasa, itu dirasa dengan tangan, licit, itu najis aini. Nampak warna kuning, itu najis aini. Sebelum kita jirus, kita hilangkan dulu ketul teh anjing tu. Supaya hilang tiga sifat. Apa tiga sifat? Bau, rasa warna. Hilangkan tiga sifat tu dulu. Dah hilang tiga sifat, sekarang dah berpindah daripada najis. Aini dia berpindah kepada najis hukmi. Najis hukmi, najis yang tidak ada bau dah. Dah tak ada rasa, dah tak ada warna. Kita ambil tisu misalan. Kita ambil najis tiap aja kita buang. Kita ambil tisu lagi, dia ulang, ambil, buang. Dah tak ada warna kuning, tak nampak. Dah tak ada bau dah, saya dah buang. Rasa pun elok je, rasa kulit. Tak ada dah, licin-licin. Baru kita jirus, tujuh kali. Kata tuan pengarang macam mana cara dia dengan jirus yang pertama tambah enam kali jirus lagi. Jumlahnya tujuh kali jirus. Satu daripada tujuh jirus itu air yang bercampur dengan tanah. Tujuh kali jirus, salah satu mesti air bercampur dengan tanah macam mana cara nak campur tanah? Dua cara. Contoh kaki kita kena najis tiang anjing. Kan kaki kena tiang anjing. Apa, apa yang pertama kita kena buat? Kita hilangkan najis aini. Kita hilangkan najis aini. Hilangkan najis aini. Setelah hilang najis aini, sekarang sudah jadi najis hukum Bila najis ini baru jirus tujuh kali. Okay. Contoh, kalau kita nak letakkan tanah tu kali pertama. Dan tujuh kali basuh, sekali dengan air tanah. Kali pertama kita nak letakkan air tanah. Ada dua cara macam mana cara nak mentanahkan air. Cara pertama, kita ambil tanah, tepikkan pertempat tempat tu. Ambil tanah tepik, tepikkan per kaki tu, jirus air. Memadalah. Dibasuhkan air tanah, sudah memadalah. Cara kedua, kita ambil bekas gayung letakkan tanah campur air kita kacau bagi keruh kita jurus air keruh air tanah pun boleh tambah lagi 6 kali 6 kali jurus sempurna 7 kali jurus dan diratakan dan ratakan di mana tempat kena najis dan ratakan di mana tempat kalau kaki katalah kawasan kaki tu bila kita jirus dengan tersilap ya kalau kaki itu bahagian betis kita jirus kali pertama air itu akan mengalir turun ke, ke, ke hujung jari kaki kan hujung jari kaki itu wajib dibasuh enam kali lagi jangan terlupa kalau kita jirus ke tempat lain tempat lain wajib juga dibasuh mengikut bilangan baki yang tinggal kalau basuh kali keempat, dia mengalir ke tempat lain. Tempat lain kena basuh lagi tiga kali. Kalau basuh kali kelima, merecik tempat lain. Tempat lain juga kena basuh lagi dua kali. Itu kena hati-hati basuh-basuh naik basuh Najib Muqalazah ni. Kita basuh Najib Muqalazah jangan sampai terpercik ke tempat lain. Anjing masuk dalam kawasan pagar. Tiga tempat dan tiga empat tempat anji anjing tu berak. Kita buka water jet, kita tembak. Habis semua mentah najis. Semua najis muka Lagi payah nak usuh. Ha, sebab tu jangan basuh najis muka Berhati-hati jangan terpercik kena tempat lain. Sebab tu dia mesti hilangkan najis aini. Bertukar kepada najis hukmi Kemudian basuh, kita jirus. Jirus kalau boleh, jangan kena anggota yang lain. Jangan kena anggota tubuh atau pakaian. Terus jatuh ke tanah. Jirus tu. Tujuh kali jirus. Sekali dengan air. Air tanah. Dan ratakan di mana tempat kena najis itu. Hatta. Eh, campur Arab pula dia. Hatta sehingga. Jika di kata jika di, Kinyahkan benda yang kenajis binatang itu dalam air yang keruh dan yang berarusan air yang keruh atau air yang berarusan air berarus arus arus mengalir dan air dan yang dan air yang berarusan dikunyahkan itu dengan tujuh kali kinyah nascaya suci lah ia di tempat yang kenajis jika hatta ini sehingga jika dikinyahkan benda kenajis itu benda yang kenajis binatang itu kelam air diceluklah orang manggil Terbagi sungai, dikinyahkan, Ni orang juru punya kerja. Orang juru punya bahasa kan orang juru. Kaki kena tiap anjing. Malas betul nak setuju kali. Rumah tepi sungai. Turun sungai. Kita celup je kaki dalam dalam sungai. Sungai pula air keruh. Lagi senang kerja. Tak payah nak keruhkan dengan air tanah lagi. Kan? Memada dengan tujuh aliran. Kalau sungai tu besarlah kan. Sekali airan, sekali, sekali gelombang aliran tu satu kolah Letak tujuh kali gelombang Tujuh kali gelombang, tujuh kali arus Suci dah ya. Ramagil Tetapi kata tujuh kali basuh tu Setelah hilang jiwa mesti anjing ya. Kalau kaki bertompok kena dia anjing tu celup Tujuh kali lalu tak ada tu dia kata tujuh kali basuh tu setelah hilang air najis. Itu baru dibilang tujuh kali basuh. Kalau tengah-tengah najis dia anjing dekat kaki, kita siram tujuh kali air, tak ada. Jangan terlupa tu. Dikatakan mulai sekali basuh tu, bila sudah tidak ada air najis. Air najis dah tak ada dah. Barulah dibilang sekali basuh. Itu jangan, jangan terlupa kan. Yang ketiga najis mutawasitah, najis mukhafafah, najis mughalazah, yang ketiga najis mutawasitah. Apa najis mutawasitah? Iaitu najis mutawasitah kalau Arab bagi pertengahan Najis yang pertengahan. Mutawasitah. Tawasata. Ia tawasatu. Mutawasitun. Iaitu najis yang lain daripada najis mukhafafah. Satu juga najis mukhafafah. Air kencing anak laki-laki ni. -laki Dan najis mukhalazah. Najis mukhalazah, najis, najis yang berat. Bagaimana telah dinyatakan di atas tadi? Selain mukhafafah, selain mukhalazah, Itulah najis mutawasitah. Macam mana cara nak menyucikan najis mutawasitah? Cara menyucikan akannya akan najis mutawasitah jika ada ain disebut ainiah. Kalau masih dapat dengan panca indera, ada tiga sifat. Bau rasa warna, itu namanya najis ainiah. Hendaklah dihilangkan ainnya terlebih dahulu. Buang ain dulu. Jangan sampai ada rasa bau warna. Kalau seketul lo, eh, itu dah tentu najis ainiah jirim ada ain jirim. Hilangkan dulu. Dan segala sifatnya hilangkan jiri, dan segala sifat najis bau rasa warna iaitu sifat najis itu apa rasa busuk eh rasanya licin contoh baunya busuk warnanya kuning masalahlah kan. Jika telah dibasuh dia dapat tidak hilang rasanya. Kita dah basuh dua-tiga kali. Kita rasa dengan tangan. Ish. Bau dah tak ada. Warna dah tak ada dah. Tapi masih rasa, rasa, rasa najis lagi. Dicik-dicik. najis. Ataupun dia rasa seperti pahit. Ini fardu takdir. Fardu takdir. Jangan rasa dengan lidah. Betul-betul lah. Eh, najis dah lagi. Lagi tak ada dia rasa dengan lidah. Fardu takdir. Atau kasap, kesatlah kesat. Dia rasa, ish, macam ada lagi najis ni, kesat ni. Nasyair tiada dimaafkan. Belum dikatakan suci lagi. Tak dimaafkan. Bahkan hendaklah dibasuh lagi. Tak dibasuh lagi hingga mana basuh? Hingga hilang rasa itu. Hilang rasa pahit atau hilang rasa kasar. Kan? Setelah itu, jika tidak hilang juga, kan? melengkan dengan dipotong seperti itu kalau tak hilang juga melainkan satu cara nak hilangkan potong ketiga itu dimaafkanlah dikira telah suci baju kita kena najis tak tahu najis apa ni melekat payah sangat hilang kan orang magil dah basuh berulang-ulang tak hilang-hilang kan satu cara je nak hilangkan potong Ketiga itu, baju tu sudah dikirakan cuci. Ada pun bau atau rasa. Atau bau, ada pun bau atau warna. Tadi bau rasa eh? Rasa ni bau kuat. Antara tiga sifat najis, bau rasa warna, rasa paling kuat. Okay. kalau tinggal rasa, tak ada jalan dah. Malangkan potong. Bermana kalau belum cuba dengan sabun, kena cuba dengan sabun. Asal basuh najis tak wajib guna sabun. Oleh kerana rasa ni bab paling keras dan tiga sifat najis, kalaulah basuh tak hilang rasa, melainkan satu jalan ada sabun. Mana kewajib guna sabun? Letak sabun lah. Tiba, tiba letak sabun pun tak hilang rasa najis. Dah tak jalan dah. Letak klorok ke letak apa tak jalan lah. Mereka kena potong je. Baru dia kena suci kan. Ke. Bagaimana dua sifat lagi? Adapun bau atau warna. Jika telah dibasuh dan digosok, berapa kali gosok? Tiga kali. Syarat tak tekankan kena gonyuh sampai seratus kali tak. Kalau kita gosok, gonyuh tiga kali tak hilang, kan? Itu sudah memadai jika telah dibasuh dan digosok tiga kali tidak hilang hukumnya dimaafkan dikira bersih dah kalau darah contoh warna warna merah baju tu kena darah kita simpan seminggu bawa basuh jadi warna merah darah tu melekat pada baju contoh kita basuh dah tiga kali tak hilang juga warna biasa orang kita lebih tiga kali kita basuh lah gonyol lah 30 kali. Tak hilang. Dimaafkan warna najis darah. Merah, warna merah daripada najis darah tu dimaafkan. Demikian bau. Simpan baju kena najis dari kucing. seminggu orang tu Ish, warna, bau tu tak hilang lah. Dah gosok, dah tak sabun sikit, tak hilang lah bau dia, bau tek kucing lagi, masih ada sikit-sikit lagi. Dimaafkan dah. Maka jika najis itu sudah tiada airnya, dah tak ada zat, ciri najis sudah tak ada, dan cari lagi sifatnya, dah tak ada sifat najis berasa warna, disebut najis hukmiah. Ada najis ainiah, ada najis hukmiah. Kalau jirim zat dia masih ada, itu najis ainiah. Dah tak ada jirim zat, dah tak ada dah Tiga sifat najis bau rasa warna dia bertukar daripada najis ainiyah kepada najis hukmiyah. Misalnya mana? Seperti air kencing yang sudah kering pada kain. Terkencing pula waktu malam. Dia simpan pula kain tu seminggu tak tunggu basuh. Dan hilang sifat-sifat air kencing. Lepas minggu baru nak basuh, tengok eh. Dah tak ada pula kesan warna kuning air kencing. Cuba bau kain tu, dah tak ada buah hancing. Warna tu elok tak ada pula. Dah tak ada bau rasa warna najis, tak ada dah. Memadailah dengan dicucurkan, dijiruskan air, dijirus pada tempat yang kenajis. Cukup dah. Kalau najis hukmi, kain tu asal najis air ni bila kita peram dah berubah dah jadi, jadi, jadi najis hukmi cukup memadai jirus saja air mengalir syarat jirus tu air mengalir lah bila kata jirus mesti air berlari air mengalir lain dengan sapu ni tak sama dengan sapu macam kepala lah kan kepala uduk sapu muka basuh apa erti basuh air mengalir bila sebut jirus syarat mesti air mengalir. Jerus kain tersebut yang najis hukmi, air mengalir, air mengalir mesti melampaui tempat. Ha? Syarat najis mutasita, air itu mengalir mesti melampaui tempat. Contoh najis air kencing sebesar tapak tangan, kita jerus dia mengalir keluar sikit daripada tapak tangan. Memada dah. Sudah memada. Tak macam najis muka, muka fafah tadi kan? Najis muka fafah kita renjis, sebesar rata sebesar tak tangannya. Tak melampaui tak apa. Itu beza cara nak mencucikan najis mukhafafah dengan najis mutawasitah kan. Kemudian arak. Bila telah jadi cuka, Allah subhanahu wa ta'ala. Tadi soalan. Ada soalan. Ya Ustaz ada soalan. Uh saya tekan bilik 3 tu kan ah ya yeah. ustaz nak Ustaz nak terus kuliah ke atau nak terus jawab soalan saya lepas jawab soalan tu. kan ah okey ustaz silakan ustaz nampak ke anak saya bacakan saya buka saya tekan bilik 3 lepas tu tekan ah uh, tekan dekat bawah tu ah kat bawah itu di sana pun namanya ah nanti saya lah ustaz ya ah uh, okey yang pertama soalan dia ni daripada Faridah ni. Dia kata uh, najis muka tu untuk baby lelaki umur dua tahun. Uh, hijri ke dua tahun masihi? Ha, Ustaz jawab tu dulu. Dua tahun komariah. Ha, uh, dua tahun komariah. Dua tahun komariah ya. Eh, nombor dua Ustaz. Yeah. Najis muka lazah kalau barang buatan khizir macam mana kiraan najis ni Ustaz? Macam perlu cat beg kasut cara yang sama kena basuh juga ke? Kalau ada wasita basah kita kita terpegang uh, berus color tu berus color tu terpegang. Kalau sama-sama kering itu tak najis. Dia mesti ada wasita basah. Kalau ada wasita basah samalah basuh tujuh kali. Hmm. Maknanya kalau pakai tak boleh langsung ustaz hmm. ya? ah baranglah benda haram benda haram boleh pakai tak boleh dijual beli tak boleh beri memberi kaedah fiqh benda yang najis tidak boleh beri memberi tidak boleh berjual beli okey yang last sekali soalan faridah ni kalau air basuhan ladang babi yang masuk longkang parit atau sungai dikategorikan macam mana ustaz air basuhan bukan air basuhan ladang. air ladang babi yang buat barang apa ni yang yang air daripada pada kandang babi tu maknanya hmm. dia, dia mengalir ke sungai macam mana macam mana dia punya keadaan dia kategori macam mana dia tanya bila air daripada anjing babi masuk ke sungai kan air yang banyak kan sungai tu kita gambarkan banyak lah kan dua masalah kan hmm. kalau air sungai tu banyak maksud lebih dua kolah jatuh najis berubah ke tak berubah aku lihat begitu hmm. kalau berubah itu mutan najis tak berubah itu tidak mutan najis kalau air sedikit masuk je najis itu berubah ke tak berubah tetap mutan najis okey alhamdulillah ha ini soalan nu asyqin ni dia kata jika seorang yang ada tanda lahir pada bahagian belakang badannya tanda lahir itu berbentuk lebihan daging yang menyebabkan berdarah dan berbau bila pakai seluar akan melekat darah pada seluar tersebut Setiap kali solat dia akan buka seluar tersebut disebabkan luka berdarah. Persoalannya kalau berbau tanpa ada darah adakah sah, sah, solatnya? Sifat najis itu tiga bau, rasa, warna. Itu sifat najis. Kalau sentiasa mengalir dia masuk dalam kategori bab da ibul hadas. Orang yang sentiasa berhadas. Bila orang yang sedang berhadas, dia wajib mualat. Setelah masuk waktu sumayang, wajib dibasuh, wajib ditampalkan dengan tampal yang baru, kemudian terus ambil wudhu, kemudian terus sumayang. Kan? Ketiga sudah dibuat perkara demikian, jadi ada bau. Tak mengapa. Ya, pasal kita dah buat dah benda tadi. Macam macam kali itu bau saya. Macam tu ya. Ya, ha. ya betul. Pasal kita dah ganti dah. Kita dah gantikan dah dah tukar dah pembalut yang baru Okey okay, faham ya saudara ha, saudari nak syukin okey last sekali dia kata petanya, macam mana kalau seorang warga gemas yang sengaja buang air kecil merata dalam rumah dia ni tak nyanyuk kemudian dah nasihat dia pakai lamping dia tak mau pakai juga kemudian dia mop saja lantai yang terkena air ke, air najis dia tu yang tidak sempat ke tandas ha, macam mana hukum ustaz dalam rumah tu kalau orang normal dia tidak demikian kalau orang tua yang normal biasa tak demikian bermakna dia tidak normal kan ha, tak normal tu mm -hmm. maka pencing tersebut dikategorikan najis mutawasitah tengah-tengah berladung dia terus jerus satu rumah mutan najis ha, dia kena hilangkan dulu najis aini hilang najis aini, hilang sifat najis, baru kita jerus bau suci. Hmm, Alhamdulillah. Maknanya yang yang bela orang tua ni lah kena, kena prihatin buat pengajian Ustaz ya? Yeah, ya betul. Hmm. Saya rasa sekadar tu Ustaz soalan dia pada malam ni insyaAllah. Ma Nanti ada lagi Ustaz ni lah, bawah sejak ya Ustaz? Ya. Yeah. Kalau haiwan yang boleh dimakan kena penyakit wabak tapi masih hidup. Cuma andaian mati selepas tiga hari boleh ke sembelih untuk dimakan sendiri? Kalau haiwan yang daging jadi dimakan kena penyakit wabak. Hmm. Kan? Dan ia hayat ni kalau dibiarkan panjang lama hidupnya. Besok hidup lagi. Hmm. halal makan. Boleh makan. Boleh makan. Alhamdulillah. Boleh. Jika anak terkencing dalam kereta, lepas tu tak cuci lagi. Dan sekarang dah kering. Dah tak ada bau. Dah kira cukup sekadar dicucur air juga ke Ustaz? Ya betul. Daripada najis air ni, dah bertukar najis hukum ni. Ha. Cukup sekadar jirus cuci lah. Okey. Tapak kaki anjing kering di simen tepi rumah. Boleh sekadar jiros air saja tu Ustaz? Tapak kaki dekat simen. Tapak kaki anjing pada simen. Ya. Yeah. Orang panggil kalau ia basah, dan ada perantaraan, ada wasitah. Sama lah tujuh kali. Okay. Tujuh kali basuh sama. Sama Ustaz ya. Dia punya hukum ni. Najis. Najis. Ya yeah. yeah, betul. Haa. Kemudian akhir sekali uh, boleh ulas macam mana ya kalau kita perempuan ada keputihan atau haid dan cuci pakaian kita guna mesin basuh. Ha uh, ini isu ni lama Ustaz. Macam mana nak pastikan ia suci dan bebas dari najis? Sebab mesin basuh sekarang dia dia dia, dia apa ni menangguh air, baru dia buang, Ustaz dia tak terus macam tu. Ha uh, Ustaz jawab insyaAllah. Kalau mesin basuh yang ada teknologi air masuk dia terus mengalir keluar maka itu boleh kita basuh-basuh baju yang ada najis kalau mesin basuh yang ada teknologi teknologi dia kita masuk air dia terus keluar bermakna boleh kita basuh baju yang ada najis kalau mesin basuh kita air masuk tak disyaratkan air masuk di atas ikut mana-mana pihak air masuk kemudian dia berkumpul Ah, maka itu menyebabkan baju tu baju muta najis. Kena masuk kat luar dululah. Masuk bagian najis. bagian yang kena najis masuk kat luar, kemudian baru masuk dalam mesin basuh basuh dengan baju lain. Okey, alhamdulillah. Maknanya baju yang kena najis tu kita basuh cuci kat luar dulu kemudian baru masuk dalam mesin basuh. Okey Ustaz ya. Okey, ya. Okey, okay. okay, apa hukum bila kita solat dan ambil wuduk tapi kain yang kita pakai untuk solat itu bekas kena kentut adakah boleh atau kena tukar lain ada tak kena ada. dia dia kena kentut angin kentut je tak ada masalah tak ada masalah boleh je angin <laughs> kentut pakai obat jam boleh tak ada masalah okey gesang air ha. kentut, kentut setiap kali kentut kita basuh hukumnya makruh kalau kentut atau bunggung hukumnya makruh <laughs> ah basuh tu makruh hukumnya kentut tak basuh bunggung tak basuh buat tak tahu je <laughs> <laughs> Okey, soalan akhir Ustaz saya rasa akhir lah insyaAllah. Yeah. Uh, kalau baju ada kesan air eczema, itu masih najis ke? Saya tak tahu air eczema ni apa Ustaz Air eczema ni air bateri ke apa tu? <laughs> eczema ya. Boleh, boleh apa ni? Uh, boleh tolong uh, cakap direct dengan ustaz. Saya pun tak faham air. Oh penyakit kulit. Oh dia ada penyakit kulit ustaz eczema yang kata-kata tu. Oh, penyakit kulit. Oh, eczema, ya, ya. Enzima ni satu jenis penyakit kulit lah kan. Enzima ha. ni. Nanah-nanah dia ada nanah Ustaz. Kalau digaruk sampai keluar darah, darah tu najis lah. Kalau, Kalau digaruk tak? sampai keluar nanah, nanah tu najis. Hmm. Sedikit dimaafkan. Hmm. Kalau bukan nanah macam kulit berair. Hmm. Itu bukan najis tu. Itu yeah. selain tu. tu. Hmm. Dia bukan air danur lain. Ya. Yeah. Wah oh, alam. Maknanya enzima ni kalau keluar nanah atau atau darah uh, pun najis. najis. Ha. Okey. Okay. Satu lagi ustaz last ya. Ha, jangan ada soalan lagi ya. Last <laughs> dah pukul sebelah dah. Ha. Okey, lap air liobasi sebab tertidur daripada jubah solatnya. Lepas tu dia baring menerap atas kapet masjid. Ha. jadi kena kena kan sisa air tu kat jubah dia kat kapet masjid tapi saya tak dapat pastikan secara tepat pada bahagian mana kapal tersebut sebab anak terus bangun bila saya menjerit cakap air liur tu. Maknanya dia anak dia pakai pakai jubah. Kemudian dia liho basi. Liho basi tu kena dekat kapal masjid. Jadi najis tak ustaz macam mana nak nak, nak nak nak, nak, cuci ni. Cuci hanya pertempat tempat yang yakin saja. Kan? Cuci hanya pertempat tempat yang yakin saja. Mesti ada dalil dalil basah kan okay? dalil berubah kapit tu warna jika tidak dia dapat tizu tidak menjadi satu kejadian dia mesti dengan jalan yakin okay wabah Allah alhamdulillah saya rasa sekadar tu pada malam ni insyaallah kita InsyaAllah. jumpa kita jumpa lagi untuk bagi fikah ni pada bulan depan mana bulat uh, sebulan sekali dia fikah ni ya uh, jadi hmm. insyaallah kalau ada uh, akan datang kalau ada soalan saya rasa tanya direct lagi senang lah. Nak baca ni penat sikit dan buang masa sikit. Jadi uh, mana tuan-tuan puan boleh tanya direct dengan ustaz ni insyaAllah ya. Eh. Insya pada malam ini Terima kasih jazakallah karang kasih rahmat pada ustaz. Ya. Adik Assalamualaikum. Pada malam. Waalaikumsalam. Terima kasih Dengan majlis ilmu ya Insya Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi